Ready? Red. A. A. Orange. B. B. Yellow. C. C. Green. D. D. Blue. E. E. Purple. F. F. Pink. G. G. Red. H. H. Orange. I. I. Yellow. J. J. Green. K. K. Blue. L. L. Purple. M. M. Pink. N. N. Red. O. O. Orange. P. P. Yellow. Q. Q. Green. R. R. Blue. S. S. Purple. T. T. Pink. U. U. White. V. V. Blue. W. W. X. X. Blue. Y. Y. White. Z. Z. Ready? Red. A. A. Orange. B. B. Yellow. C. C. Green. D. D. Blue.
E. Purple. F. Pink. G. Red. H. Orange. I. Yellow. J. Green. K. Blue. L. Purple. M. Pink. N. Red. O. Orange. P. Yellow. Q. Green. R. Blue. S. Purple. T. Pink. U. White. V. Blue. W. X. Blue. Y. White. Z. Ready? Red. A. Orange. B. Yellow. C. Green. D. Blue. E. Purple. F. Pink. G.